Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM hari ini membuat 7 pertuduhan ke atas seorang bekas pengarah Jabatan Perkhidmatan Veteriner Negeri Sembilan berpangkat Datuk di Mahkamah Khas Rasuah Seremban kerana didapati menggunakan dokumen palsu untuk menipu seorang pembantu takbir bagi tujuan kenaikan pangkat. Tertuduh, Datuk Dr. Nor Suraya binti Nor Syam, 38 tahun, tidak mengaku bersalah terhadap semua pertuduhan dan minta untuk dibicarakan. Pendakwaan dijalankan oleh Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Fairuz Johari daripada SPRM Negeri Sembilan di hadapan Hakim Yang Arif Datin Nur Sinah binti Azmi, manakala tertuduh diwakili oleh Pugambela Syed Fazil bin Syed Osman dan Muhammad Faiz bin Fadil dari Syed Fadil & Co. Hakim menetapkan wang jaminan sebanyak RM10,000 dengan seorang penjamin yang mesti menjamin kehadiran tertuduh setiap kali kes dibicarakan. Hakim juga menetapkan tarikh 22 Februari untuk sebutan semula kes. Dalam. Tak ada cat. Ada cat, lontaran. Tak ada cat. Lama.